Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 7 Ogos 2021 bersama saya VVA Mirzaika. Berita utama. Program vaksinasi COVID-19 untuk golongan gelandangan telah bermula dan diadakan di Pusat Pemberian Vaksin PPV Stadium Perpaduan Kuching. Menurut Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Seri Fatimah Abdullah, proses vaksinasi kepada golongan itu melibatkan proses yang lebih rumit berbanding vaksinasi kepada kumpulan-kumpulan yang lain. Katanya ini kerana pelbagai cabaran dan aspek perlu dihadapi dan ditangani dengan teliti. Nombor satu, kami menghadapi cabaran untuk mencari mereka disebabkan mereka ini berpindah randah. Cabaran kedua ialah dari segi iaitu mengetahui dari segi tahap kesihatan sebab biasa mereka tidak menyimpan medical record, jadi terpaksa bergantung kepada apa yang mereka beritahu kepada pihak doktor. Nombor tiga, cabaran yang kita hadapi ialah ada di antara mereka ini didapati terlibat dalam penyalahgunaan dadah dan substance, sabu ataupun jenis-jenis lain. Cabaran yang keempat seperti yang disarankan oleh pengarah Jabatan Kesihatan sebelum ini, sebaiknya mereka kalau dapat diberi jenis vaksin yang hanya memerlukan satu dos saja, memandangkan sukar untuk kita berhubung dengan mereka. Beliau berkata demikian selepas melihat sendiri proses pemberian vaksin kepada gelandangan di PPV Stadium Perpaduan Kuching pada Khamis. Jelas Datuk Seri Fatimah, kumpulan gelandangan ini memerlukan pemeriksaan kesihatan yang ketat dan setelah mereka divaksinasi, pemantauan juga harus dilakukan agar tiada kesan sampingan yang tidak diingini berlaku. Pada hari tersebut, hanya 4 orang gelandangan yang dapat dibawa ke pusat vaksinasi setelah proses pencarian dan pengenalpastian dilakukan. Datuk Seri Fatimah dalam pada itu menambah pihaknya amat memerlukan kerjasama daripada beberapa pihak bagi memastikan proses vaksinasi untuk kumpulan ini berjalan lancar. Tentu sekali kita memerlukan bantuan daripada Jabatan Pendaftaran. Kemudian kita perlu bantuan daripada Residence Office yang merupakan pengerusi Divisional Disaster Committee. Kemudian kita perlu JKM, Jabatan Kebajikan. Kita perlu MPS yang penama mempunyai rekod, menyimpan rekod tentang gelandangan ini. Kemudian kita tentu sekali memerlukan juga bantuan daripada pihak kesihatan itu sendiri yang akan menjalankan proses, the final process itu. Ini akan memastikan gelandangan kita juga tidak tercicir daripada menerima vaksin ini. Laporan selanjutnya. Seramai 468 pelajar dari 32 buah sekolah dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Berkenu menerima bantuan pakaian seragam Yayasan Sarawak tahun 2021. Menurut Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Rozi Yunus, 3 daripada jumlah itu adalah sekolah menengah dan 29 lagi sekolah rendah. Setiap pelajar akan menerima baucer bernilai RM200 dengan jumlah keseluruhan bantuan untuk Dun Berkenu berjumlah RM93,600. Beliau berkata demikian semasa berucap pada penyerahan baucer bantuan pakaian seragam Sekolah Yayasan Sarawak 2021 Daerah Subis Dun Berkenu pada Jumaat. Wakil Pegawai Pendidikan Daerah Subis, Stanley Lusat, menerima bantuan itu sebagai simbolik penyerahan. Dalam pada itu, Datuk Rozi yang juga ADUN Berkenu turut mencadangkan agar Yayasan Sarawak dapat memperluaskan bantuan kepada pelajar sekolah seperti baucer pembelian gadget. Ujarnya, cadangan ini dilihat lebih sesuai dengan keperluan semasa sekaligus dapat meringankan beban keluarga, terutama yang kurang berkemampuan. Seterusnya, Menteri Muda Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Roland Sagah Wiin pada Jumaat turun padang untuk menyampaikan cek projek kecil luar bandar MRP tahun 2021 kepada 8 penerima di Dewan Serbaguna Teng Ukap Padawan. Penerima cek MRP berjumlah RM105,000 tersebut adalah seperti tertera. Dalam perkembangan sama, ADUN Tarat itu turut hadir dalam program taklimat kepolisan komuniti, Community Empowerment, bagi melawan wabak pandemik anjuran pejabat daerah kecil Siburan.
Jelasnya, program ini merupakan kesinambungan daripada program bengkel kepolisan komuniti yang telah dijalankan pada tahun 2020. Sementara itu, Residen Bahagian Serian merangkap Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Bahagian Serian, Tuah Suni berharap agar program tersebut dapat memberikan kefahaman yang lebih mendalam terhadap peranan komuniti dalam membendung penularan wabak COVID-19. Dalam program berbeza, Datuk Roland Sagah telah menyempurnakan majlis simbolik pecah tanah bagi projek menambah baik padang bola sepak Kampung Menjau. Projek tersebut merupakan projek transformasi luar bandar RTP yang menelan kos sebanyak RM50,000 dan dijangka siap pada November 2021. Sejurus selepas majlis tersebut, beliau telah menyaksikan acara serah tapak projek antara ketua kampung dan kontraktor di Dewan Kampung Menjau. Sementara itu, jurutera awam di Jabatan Pengairan dan Saliran Bahagian Serian, Darwina Ron, berkata tempoh yang diberikan kepada pihak kontraktor dalam menyiapkan projek tersebut adalah selama 3 bulan. Ketua Kampung Menjau, Green Siung pula merakamkan ucapan terima kasih kepada Adun Tarat kerana sentiasa memberi sokongan dalam memajukan kampung mereka. Manakala di Dun Pantai Damai, sebanyak 485 pek makanan disumbangkan kepada penduduk kampung Telaga Air yang sedang menjalani Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD pada Jumaat. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi hadir bagi melakukan penyerahan simbolik kepada wakil penduduk kampung nelayan tersebut. Selain pek makanan, Adun Pantai Damai itu juga menyumbang wang tunai dan baju untuk para sukarelawan bagi membantu operasi PKPD di kampung tersebut. Secara keseluruhannya, seramai 1,976 penduduk kampung Telaga Air terlibat dengan PKPD dari 28 Julai hingga 10 Ogos ini. Beralih dengan laporan di Dun Saribas, projek pembinaan jalan di Lubuk Tamang dalam kawasan Saribas Agropark fasa pertama kini telah siap 52%. Adun Saribas Muhammad Raziz Hitam berkata, bagaimanapun projek tersebut mengalami kelewatan disebabkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dikuatkuasakan. Dan fasa pertamanya kita telah mendapat kelulusan satu jalan baru yang menghubungi kawasan yang dicadangkan sebagai Saribas Agropark, iaitu Lubuk Tamang. Sekarang ini jalan tersebut dalam progres 52% lah. Itu pun ada, saya akui, delay. Delay disebabkan banyak sangat masalah yang melibatkan PKP ini. Dan kita dipahamkan tempoh siapnya telah disemak semula lah, berdasarkan faktor-faktor yang terkesan daripada SOP PKP ini. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas menyempurnakan simbolik majlis penyerahan bantuan peralatan nelayan sungai di Stesen Pertanian Daerah Kecil Sepauh pada Khamis. Dalam pada itu, Muhammad Razi menjelaskan Saribas Agropark bakal memberi impak besar kepada golongan petani di kawasan itu. Saya menjangkakan kalau fasa pertama jalan dah siap nanti, mudah untuk kita mempercepatkan pelaksanaannya. Sebabnya ia akan memberi manfaat yang besar kepada penduduk-penduduk sekitarnya, daripada daerah Debak, termasuk juga daerah Sepau, yang melibatkan kampung-kampung sekitarnya lah. Dan sekarang ni proses kelulusan tanahnya dah, dan saya menjangkakan lepas ini pihak LSB akan membuat survey yang takut ada yang melibatkan tanah orang kampung lah. Dan projek ini people-centric, maknanya kita beri peluang kepada orang-orang kampung. Terdahulu, beliau telah menyerahkan simbolik bantuan peralatan nelayan kepada 187 orang penerima yang berdaftar di bawah Persatuan Nelayan Kebangsaan yang melibatkan kos sebanyak RM374,000. Ujarnya, kerajaan negeri sentiasa menitikberatkan keperluan penduduk luar bandar, terutamanya golongan petani dan juga nelayan. Memang kerajaan DPS meneruskan pelbagai bantuan-bantuan termasuk sidak nelayan tu lah di bawah Kementerian Pertanian, iaitu Dato' Ahmad Douglas. Kita mempunyai banyak skim bantuan dalam bidang pertanian sebenarnya, daripada bantuan AFF,
skim-skim yang lain berkelompok sehinggalah ke peringkat nelayan, termasuk nelayan sungai. Berikut pula mengenai saranan adun telang usan Dennis Ngau kepada masyarakat Penan untuk mengambil suntikan vaksin COVID-19 bagi melindungi kesihatan mereka dan penduduk setempat. Menurut Dennis, pengambilan vaksin perlu dalam kuantiti yang banyak bagi membolehkan imuniti kelompok dicapai sekaligus dapat mengekang penularan wabak COVID-19. Sebab kalau kamu saja yang dapat, penduduk kamu di kampung tidak dapat, jadi dia mesti seramai mungkin orang 18 tahun ke atas terima tusuk. Yang sedih dia macam kata Tuan Dio lah. Yang tidak pandai pasal ubat pun cakap lebih pandai daripada doktor. Cakap ini vaksin tidak bagus. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam program ziarah UKAS di Pejabat Daerah Telang Usan pada Jumaat. Sebanyak 6 buah kampung Penan di daerah Telang Usan iaitu Kampung Long Late, Kampung Long Leng, Kampung Long Kevok, Kampung Long Jenalong, Kampung Long Urang dan Kampung Long Beluk menerima 50 kotak pelitup muka dan cecair pencuci tangan. Tambah Dennis lagi, penyerahan sumbangan pelitup muka dan cecair pencuci tangan amat bertepatan memandangkan kawasan Telang Usan khususnya di kawasan penempatan kaum Penan terjejas teruk akibat penularan COVID-19. Sementara itu, pegawai daerah Telang Usan Barutai menyifatkan program ziarah UKAS suatu program yang sangat baik khususnya dalam usaha memerangi penularan COVID-19. Katanya pemberian sumbangan pelitup muka adalah bertepatan kerana penduduk di kawasan pedalaman amat memerlukannya. Berikutnya mengenai laporan harian COVID-19 di Sarawak pada Jumaat. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menerusi kenyataan media yang memaklumkan sebanyak 652 kes baru COVID-19 telah direkodkan di 23 daerah seperti tertera. Menjadikan jumlah keseluruhan kes meningkat kepada 80,174. Dalam pada itu, JPBN Sarawak turut memaklumkan 5 kluster telah diisytiharkan tamat di Lundu, Subis, Bintulu, Telang Usan dan Sibu. Selain itu, JPBN Sarawak juga memberitahu daerah Dalat, Beluru, Telang Usan dan Kanawi kini berstatus jingga manakala daerah Kapit telah kembali ke zon kuning. Sekian edisi tengah hari bersama saya VVM Yuzaika dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel YouTube. Salam UKAS.